Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Anda bersama saya Ismail Adnan dalam Best 510 edisi 5 petang. Sistem beg 9 bulan. Inisiatif itu antara langkah yang diatur Jabatan Pertahanan Awam JPAM dalam menghadapi banjir tahun ini. Ia diperkenal dengan melihat situasi penduduk terjejas yang kebiasaannya hanya sehelai sepinggan dan terpaksa kelaparan sebelum bantuan tiba di pusat pemindahan. Bagi mempromosikan inisiatif itu, anggota JPAM telah turun padang dan bertemu dengan penduduk di kawasan berisiko dinaiki air untuk menerangkan tentang kepentingan persiapan awal tersebut. Mahkamah Tinggi hari ini menetapkan 13 Oktober ini untuk mendengar permohonan habeas corpus bekas Naib Ketua UMNO Bahagian Batu Kawan, Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan bagi mencabar penahanan beliau mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Hakim Kamardin Hashim menetapkan tarikh itu selepas mendengar hujah pihak pendakwaan yang diketuai oleh Datuk Hanafiah Zakaria dan Peguam Hanif Khatri Abdullah yang mewakili Khairuddin. Susulan komitmen Malaysia untuk membuka pintu kepada 3,000 pelarian Syria dalam tempoh 3 tahun akan datang seperti yang dinyatakan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada Perhimpunan Agong PBB di New York. Timbalannya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata kerajaan akan menyediakan kad pengenalan khas, penempatan serta peluang pendidikan kepada kumpulan berkenaan. Peluang pekerjaan sementara juga akan disediakan kepada kumpulan berkenaan. Amerika Syarikat dikejutkan dengan insiden terbaru, tembakan rambang di pusat pengajian tinggi. Kali ini di sebuah college community di barat negeri Oregon. 10 terbunuh manakala 7 dilaporkan cedera. Penyerang berusia 20 tahun turut maut selepas berbalas tembakan dengan pihak polis. Sementara itu, Presiden Barack Obama mengulangi gesaannya supaya undang-undang pemilikan senjata api diperketat. Dengan nada marah, beliau menegaskan Amerika Syarikat satu-satunya negara maju di dunia yang berlaku tembakan rambang setiap beberapa bulan sekali. Desakan itu ditujukan kepada kumpulan pelobi berpengaruh National Rifle Association yang sentiasa membantah sebarang cadangan untuk perubahan. Pesawat perang Rusia terus membedil kedudukan penentang Presiden Syria Bashar al-Assad. Operasi hari kedua menyasarkan 5 lokasi IS termasuk kem latihan dan pos perintah di barat laut Idlib. Tindakan Moskow campur tangan di Syria iaitu perang pertama yang disertainya selepas pencerobohan kesatuan Soviet di Afghanistan sekitar tahun 1979 mengundang kebimbangan barat bahawa tentera Rusia menyerang kumpulan pemberontak yang mendapat sokongan barat. Sekian Best 510 edisi 5 petang. Banyak lagi perkembangan berita dalam Nasional 5 bersama Taufik. Selepas ini, saya Ismail Adnan. Salam sehati sejahtera.